piano. William boleh siapa lo? Ha? Boleh dia boleh. Banyak kali nih. 10. Wilaya Naya langsung datang ke sana. Kita mau lihat dari pai. Oh, jadi ni di sini kan mesti saya dua kang ay. Ya, saya dua kang. Saya dua kang oh. Bisa buat lauli lah. Buat cek kau. Guan King Jiao, berapa jutun lauli? Sama. A. Cheong, jauh guan cuy. Oh, sama jutun cuy jadi cuy. A, tadi ni kong 10 ni lau, eh, Cheong jutun cipai. A, 10 ni cipai dua kang oh. Guan Qing Hian Jiang oh. Qing Hian Jiang ha, Qing Hian Jiang. 10 ni je baik. Oke, maju sikit enggak? Masak ke? Thank you.
Oh, ini kesi pakai sing lah ya, Cok. Ya kesi. Iting lah ini. Ya. Kesi. Tapi ini kuasa tak terbang. Kawan dah. Mungkin ya terasa lah loh.
Oh, ini yang dicari. Berapa tahun? Apa kui ni Tony? Tadi saya jangan kui yang. Oh, kaki, kau ceri, kau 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 kau. Tony Stone. Lawak tahu ya. Tony Stone. Di je jalan sedar kui hehe Tony. Cipasang kau. Cipasang kau. Buat cewek ya. Batu permata, batu akil, ha. Yang ring ada ring juga menerima gosok asal. Poles kilat ikat batu cincin. Tony, Mr. Tony. Oh, say. Kita ini yang harus bawa mana tahu nanti hujan atau apa, kan? Ya. Kalau
mau tahu gimana. Hampir mau jual 2 jam lah. Nah, sendiri tak gitu lah. Tak boleh cepat. Atau ngarep aja mah. Mereng. Ngapa lah tiga karton, Pak Ima, Pak Ima? Ya, ya, itu dapat roto ni kat kapur tanah. Tanah. Eh, danau ibu je. Tengok. Apa putih ni je? Tak lah. Ha? Gua pak mak juga ayahnya kalau bawa pernah gitu. Cảm chừng qua đi chơi về trời kia là cái hồi cảm chừng qua là ông cân câu vậy qua đầu vậy ông đi chạy cân rồi đi chạy cân rồi hết cân rồi bắt được gì ai miếng không nhá được sao thôi rồi Wah, ayo pakai pun tak nak pun tak ikau. Ya. Itu, lawan dia kau tua.